Seterusnya, Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik mencadangkan penggiat industri kewangan Islam beralih kepada makasid insaniah bagi memberi sumbangan besar kepada pembangunan masyarakat. Itu antara intipati ucapan beliau dalam Forum Kewangan Sosial Islam, Realiti dan Prospek yang berlangsung di Ibu Negara. Untuk perkembangan lanjut, terus bersama dengan wartawan Rahimah Abdullah. Ya, terima kasih rakan tugas di studio. Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik menyeru penggiat industri pembangkang Islam dan kewangan Islam agar berusaha mewujudkan kesefahaman bersama serta menyumbang kepada pembangunan masyarakat. Dan beliau yang juga Presiden UIAM berkata, langkah itu boleh dilakukan melalui pembiayaan projek pendidikan dan projek sosial. Dan beliau berkata demikian selepas merasmikan Forum Kewangan Sosial Islam, Realiti dan Prospek. Kita ikuti antara apa yang dikatakan beliau. Jadi bagi industri perbankan Islam dan kewangan Islam, saya menyeru supaya mereka terlibat dalam usaha-usaha untuk menyemarakkan mutual understanding ataupun kesefahaman dan mutual respect, saling hormat menghormati. Dan ini boleh dilakukan dengan mereka mendanai projek-projek pendidikan dan juga projek-projek sosial. Dan hari ini saya rasa gembira lah kerana mereka membincangkan tentang sustainable development, tentang apa ni contribution ataupun sumbangan kepada kemasyarakatan. Dan inilah yang pada saya, bagi ulama-ulama Islam, mereka perlu pergi selangkah ke hadapan. Selama ini mereka bercakap tentang maqasid syariah, tapi dia kena bincang lebih luas lagi, iaitu kerangka yang lebih universal, iaitu maqasid insaniah, iaitu humanistic goal. Jadi maqasid insaniah ini dia lebih universal dan melibatkan manusia dan masyarakat dunia. Jadi umat Islam perlu naik selangkah ke hadapan lagi. Dan Forum Kewangan Sosial Islam, Realiti dan Prospek ini sekaligus menjadi platform kepada pakar syariah, penggubal undang-undang, penggiat industri dan semua yang terlibat dalam kewangan Islam seluruh dunia berkongsi ilmu, pengalaman dan kepakaran dalam mengukuhkan kewangan sosial Islam. Saya rasakan itu saja laporan saya, kembali kepada rakan tugas di studio. Silakan.